Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita di channel YouTube Dr. Hamimi. Hari ini kita nak review satu lagi buku yang menarik yang saya baru habis baca. Tajuknya Tiny Changes, Remarkable Results, Atomic Habits yang ditulis oleh James Clear. Jadi buku ni adalah number one New York Times bestseller. Dan dia dijual, biasalah kalau bestseller ni biasanya dia terjual lebih daripada 1 juta kopi seluruh dunia mungkin lebih daripada tu lah. Apa yang menarik di dalam buku ni, kalau kita lihat kepada definisi awal, apa maksud atomic itu sendiri? Atomic ni adalah an extremely small amount of thing. So benda yang sangat kecil lah, atom kita biasa dengan perkataan atom kan. Jadi digunakan perkataan atomic habits di dalam ni, maksudnya kita punya kebiasaan, apa benda yang kita buat, benda yang kecil-kecil ni tetapi mampu memberikan keputusan yang menakjubkan. Saya nak terus ajak anda semua untuk pergi kepada muka surat yang ketujuh, iaitu How and Why I Wrote This Book. Okay, jadi James Clear ni dia bagi tahu pada November 2012 dia mula menulis artikel di jamesclear.com. Saya akan letakkan nanti link jamesclear.com untuk anda lihat apa yang ditulis oleh James Clear. Dan pada anda yang ingin mendapatkan buku ini nanti, saya akan letakkan juga link di description. Bagi mereka yang belum subscribe lagi channel ni, anda bolehlah berbuat demikian. Baik, kita pergi kepada How and Why I Wrote This Book. Okay, pada tahun 2012, apabila James Clear dia start menulis di jamesclear.com, James Clear kata pada awalnya dia hanya menulis pada hari Isnin dan juga Khamis sahaja, dan pada waktu itu dia telah mendapat my first 1000 email subscribers, dan pada tahun 2013 the number had grown to more than 30,000 people. Kemudian pada 2014 ia meningkat kepada 100,000 subscribers kerana bahan yang ditulis oleh James Clear ni sangat-sangat menarik berkenaan dengan habit. Dan pada tahun 2015, James Clear telah menambahkan lagi subscribers email beliau kepada 200,000 dan beliau mula menandatangani kontrak penulisan buku bersama Penguin Random House. Penguin Random House ni adalah pengeluar ataupun penerbit yang mengeluarkan buku Atomic Habits ni lah. Dan dari situ, beliau dijemput untuk bercakap di depan top companies, bercakap pasal science of habit formation, behavior change, continuous improvement, dan beliau juga selalu dijemput memberikan ucap tama ataupun keynote speeches. Itu 2015. 2016, beliau telah menerbitkan ataupun beliau diminta untuk menerbitkan publication di majalah-majalah yang terkemuka seperti Time, Entrepreneur dan juga Forbes. Dan beliau juga dipanggil untuk bercakap di depan ataupun berbincang bersama jurulatih-jurulatih NFL, NBA. Dan pada 2017, James Clear telah melancarkan Habits Academy. Pengakhirannya, pada 2018, jamesclear.com telah menerima millions of visitors per month. Dan apa yang saya dapat daripada kisah James Clear ni, beliau bermula agak lambat tetapi beliau bermula sedikit-sedikit. Jangan orang kata tulis buku nak jadi penulis yang meletup, buku yang boleh meletup. Tapi kita mulakan dengan langkah yang kecil. Tapi langkah yang kecil itu sedikit demi sedikit akan menjadikan keputusan ataupun resultnya lebih besar dan impactnya akan menjadi lebih besar dan lebih besar. Kita pergi kepada chapter yang pertama, The Surprising Power of Atomic Habits pada muka surat 13. Ini kisah yang bagi saya amat menarik. Kalau saya ceritakan, boleh menjadikan anda terus nak beli buku ni. Pada tahun 2003, diceritakan bahawa pasukan berbasikal British, nasib mereka ni berubah apabila mereka hire Dave Brailsford untuk menjadi jurulatih mereka. Ini kerana sejak tahun 1908, pasukan berbasikal British ini tidak pernah memenangi apa-apa pingat pada kejohanan yang besar seperti Le Tour de France. Jadi apa yang berlaku? Dave ni, dia masuk je dalam tim ni sebagai coach. Pertama sekali dia minta apa? Dia minta untuk design semula, reka bentuk semula kerusi ataupun tempat duduk basikal tu. Kecil je. Tetapi kita tengok apa kesan dia.
Kemudian dia minta semua rider ataupun penunggang ni memakai electrically heated overshorts. Maknanya dia pakai seluar pendek tu dan boleh dipanaskan dia punya overshorts tu menggunakan elektrik. Kalau mereka nak pakai baju yang tebal bila menunggang di tempat yang sejuk, nanti akan jadi berat pula. Jadi mereka menggunakan electrically heated overshorts ini untuk memastikan keadaan mereka tu selesa semasa mereka menunggang basikal ni. Seterusnya, diminta oleh Dave ni untuk menukar kepada indoor punya racing suits. Kemudian sehinggakan mereka diminta untuk mencuba different types of massage gels. Cecair yang digunakan untuk mereka buat urutan badan untuk atlet ni, mereka menggunakan pelbagai jenis gel, cuba dan cuba, dan mereka lihat yang mana satu membantu mereka untuk mendapat fastest muscle recovery. Dan dia sanggup untuk hire seorang surgeon ataupun pakar bedah untuk mengajar rider ni untuk cara membasuh tangan bagi mengelakkan mereka ni catching a cold ataupun kena macam demam lah eh. Dan they even try types of pillow and mattresses. Sampaikan tilam dan juga bantal yang digunakan oleh rider ni pun dibuat pertukaran sedikit supaya menjanjikan tidur yang lena. Bila rehat cukup, maka performance mereka juga akan baik. And they even painted the inside of the team truck white. Lori yang membawa basikal ni dicat putih di bahagian dalamannya supaya memastikan bahawa setiap basikal mereka yang dah ditune tu tak, kalau ada abuk ke nak hinggap dan sebagainya, mereka boleh nampak. Oh, kita lihat macam benda ni kecil je, tapi apakah result yang didapati oleh pasukan basikal British ni eh? Sebab mereka kata kalau ada little bits of dust, ada habuk, boleh menjatuhkan, mengurangkan sikit performance basikal yang telah ditune ataupun telah diset tadi. 5 tahun selepas Dave Brailsford mengambil alih pasukan berbasikal British ni, mereka menang di Olympic Games di London. Kemudian mereka menang dalam banyak pertandingan pada tahun 2015, 16, 17 dan giving the British team 5 Tour de France victories in 6 years. So saya pasti bukan hanya menukar bantal, bukan hanya cat putih, mestilah banyak training dan sebagainya. Tapi benda-benda kecil yang macam ini pun pasukan mereka ni tak ambil ringan untuk memastikan mereka dapat mencapai kemenangan. Seterusnya, kita nak pergi kepada apa yang dikatakan oleh James Clear sebagai goals versus system. James Clear cakap kat sini, masalahnya kalau orang yang memilih goals ni ataupun matlamat, problem number one adalah winners and losers have the same goals. Orang kalah ke, orang yang nak menang ke, dia ada matlamat yang sama. Tapi gerak kerja dia berbeza. So ini nombor satu problem dia. Problem yang kedua, achieving a goal is only a momentary change. Kalau kita dah capai dah goal tu ataupun matlamat tu, kita akan ingat waktu tu je. Lepas habis je kita menang tu, kita dah lupa dah. Tapi gerak kerja yang kita jalan, apa yang kita buat, sistem yang kita lalui sebelum kita sampai ke goal tu, kita akan ingat sampai bila-bila. So kalau kita lihat daripada sini, bagaimanalah saya merasakan bahawa sistem tu lebih baik untuk menjadikan kita punya matlamat tu lebih berkembang ataupun lebih sustain eh. Dan problem number 3, goals restrict your happiness. Kalau kita letakkan goals ni, matlamat ni, dia akan restrict kita punya kebahagiaan. Kalau kita tak capai, kita akan jadi tak happy. Tapi kalau kita dah buat apa yang terbaik dalam melalui sistem, capai ke atau tak capai matlamat tu, kita tetap akan happy. Betul tak? Kalau kita main badminton contohnya, menang ke kalah ke, tapi kita dah rasa kita dah buat servis dengan betul, kita dah bermain dengan bersungguh-sungguh, maka apa saja result dia, kita rasa happy. Tapi kalau kita letakkan kemenangan tu sebagai kita punya the only thing that we have in our mind, benda yang bermain di fikiran kita, maka bila kita menang, kita okay. Bila kita kalah, kita akan, itulah yang disebutkan tadi, restrict your happiness. Problem number 4, goals are odds with long-term progress. Jadi dia kata goals ni dia tak berapa elok lah untuk long term progress. Sebab dia kata the purpose of setting goals is to win the game.
matlamat adalah untuk menang game tu, permainan. Tetapi building system is to continue playing the game. Kalau kita letakkan goals ni adalah untuk menang sahaja, lepas menang tu set habis. Tetapi kalau kita building system ni, kita nak pastikan kita boleh berada di dalam arena sesuatu benda tu, dalam pekerjaan ke, dalam pendidikan, dalam perniagaan kita, supaya kita boleh continue playing the games ataupun continue to be in the games. Di muka surat 34, how your habits shape your identity. Macam mana habit kita ni boleh membentuk identiti kita. Contohnya kita nak baca buku, jangan kita letakkan matlamat kita untuk membaca buku. Tapi matlamat kita, to become a reader. The goal is not to run a marathon, but the goal is to become a runner. Matlamat kita bukan nak lari marathon tu, tapi matlamat kita nak menjadi pelari. Dan the goal is not to learn an instrument, but the goal is to become a musician. Maknanya goal kita bukan nak belajar instrumen tu, gitar ke trumpet dan sebagainya. Tetapi matlamat adalah untuk menjadi seorang ahli muzik. So berbeza, cara kita meletakkan goal tu kena bijak, kena brilliant. The most practical way to change who you are is to change what you do. Di muka surat 38 ni kan, each time you write a page, you are a writer. Bila kita menulis satu muka surat, kita dah jadi penulis dah. Bukan nak kena tulis buku baru menjadi seorang penulis. Bila kita ada mindset macam tu, insya-Allah kita akan merubah cara kita berfikir. Each time you practice the violin, you are a musician. Bila kita main violin, kita dah jadi seorang ahli muzik. Each time you start a workout, you are an athlete. Bila kita buat workout saja, kita dah jadi atlet dah. Jangan kita fikir nak buat workout yang betul-betul heavy baru jadi atlet. Each time you encourage your employees, you are a leader. Bila kita beri kata semangat kepada pekerja kita, ia menjadikan anda seorang leader ataupun ketua. Seterusnya, James Clear menyebut pada muka surat 52, habit ni dia berkait dengan 4 perkara, iaitu cue, craving, response dan juga reward. Contohnya cue, apabila anda menjawab email. Craving dia, you begin to feel stress. Kita akan rasa stress sebab banyak kerja nak buat. Respond dia, kita akan gigit kuku. You bite your nails. Reward dia, you satisfy your craving to reduce stress. Kita rasa macam bila gigit kita punya kuku tu, kita dah reduce stress. Jadi, biting your nails become associated with answering email. Bila jawab email je, stress, kita gigit kuku. Kita associatekan benda tu. Yang kedua, you wake up, kita bangun. You want to feel alert, kita rasa nak rasa segar. You drink a cup of coffee, minum kopi. You satisfy your craving to feel alert. Maknanya kita rasa rasa selesa, dapat segar. Maka kita akan minum kopi setiap kali kita bangun tidur. So, nampak ada hubung kait di antara cue, craving, respond dan juga reward. Kalau kita nak ubah, kita pastikan perubahan kita tu berkesan, boleh nampak, kemudian mudah dilakukan dan ianya satisfying. Puas hati bila kita ubah kita punya habit tu. Barulah mudah kita nak membina satu good habit dan juga to break a bad habit. Buang jauh-jauh kita punya tabiat yang tak elok. Okey, buku ni lebih kurang 306 muka surat termasuk indeks. So, akhir sekali yang saya ingin sentuh daripada buku ini adalah pada muka surat 162. Bagaimana kita nak mengelakkan sikap bertangguh dengan menggunakan the 2-minute rule. Maknanya kita gunakan peraturan 2 minit ni, contohnya daripada read before bed each night, kita letakkan goal matlamat kita nak baca buku sebelum tidur, tukar kepada baca satu muka surat. Ataupun kalau untuk orang Islam, kita letakkan baca Al-Quran satu muka sebelum tidur. Rather than kita kata baca Quran sebelum tidur. Sebab kita nampak Quran tu tebal. Jadi kita letakkan 2 minit, baca setengah muka ataupun baca satu muka Al-Quran sebelum tidur. Contoh lain, buat yoga 30 minit, tukar kepada keluarkan yoga mat. Kapet yoga tu keluarkan. Itu je, 2 minit kan. Daripada kita kata buat yoga, last sekali tak buat-buat sampai bila-bila. Tukar daripada study for class kepada open my notes. Tukar kepada study untuk kelas, untuk periksa, tukar kepada buka nota saya. Kan mudah macam tu?
Tukarkan daripada melipat kain baju kepada melipat satu pasang stokin. Jadi kita rasa, satu pasang stokin je boleh buat. Sikit je, tapi ada perubahan. Daripada menggunung kain baju kita tu, akan menyusut, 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 menyusut. Run 3 miles, lari 3 batu, tukarkan kepada mengikat tali kasut saya. Ini sebagai contoh sajalah kita menukarkan daripada matlamat kita yang berat-berat tu kepada unit-unit yang lebih kecil, supaya kita nak pastikan bahawa perubahan yang kecil tapi mampu membawa kepada perubahan yang besar. Allah pun berfirman di dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan mengubah nasib kita ni melainkan kita sendiri yang mengubahnya. Baik, saya rasa setakat itu dahulu. Jangan lupa untuk subscribe channel Dr. Hamimi untuk mendapatkan lebih informasi dan juga video yang lebih menarik. Assalamualaikum.